Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi saudara rakyat bergema di channel ini. Berita terbaru, Perlembagaan Bersatu bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan, kata Johari. Berita penuh, Kuala Lumpur yang dipertua Dewan Negara iaitu Tan Sri Johari Abdul mendapati arahan-arahan di bawah pasal 10:5 perlembagaan bersatu adalah bertentangan dengan perlembagaan persekutuan. Beliau berkata perlembagaan bersatu telah menafikan hak lima ahli parlimen bekas asli parti itu, sebagaimana yang termaktub mengikut perlembagaan persekutuan, peraturan-peraturan majlis mesyuarat dewan rakyat serta akta majlis parlimen keistimewaan dan kuasa 1952 yang menjamin hak keistimewaan kebebasan bercakap berbahas dan mengundi kepada lima ahli parlimen berkenaan perkara itu terkandung dalam surat yang dipertua Dewan Rakyat kepada Ketua WIB Bersatu Datuk Seri Ronald Kiandi pada Selasa lalu bagi memberitahu mengenai keputusan terhadap notis pemakluman kekosongan kerusi lima ahli parlimen menurut perkara 49 kurungan E Perlembagaan Persekutuan berikutan keahlian mereka dalam parti itu telah terhenti salinan surat itu juga turut ditujukan kepada lima ahli parlimen berkaitan iaitu Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abu Fasal Bukit Gantang Zahari Kecil Jeli Muhammad Azizi Abu Naim, Gua Musang, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Talib, Kuala Kangsar dan Datuk Dr. Zulkafiri Hanafi Tanjung Karang. Berkenaan dengan surat permohonan oleh bersatu kepada kelima-lima ahli Dewan Rakyat kembali ke kerusi -per pembangkang di Dewan Rakyat, saya mendapati sehingga hari ini mereka masih duduk di blok pembangkang. Justru itu saya mendapati dan memutuskan bahawa tiada berlakunya kosongan kerusi di bawah perkara 49 kurungan A kurungan Maka saya perkara 49A kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan Kata Johari menerusi surat berkenaan dalam mempertimbangkan notis Ronald itu, Johari berkata beliau merujuk beberapa dokumen berkaitan seperti penyata jawatan kuasa pilihan khas JKPK menimbang rang undang-undang perlembagaan pindaan nombor 3 2022 dan mengenai peruntukan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti DR 7 tahun 2022 penyata JKPK katanya ini termasuk penyata rasmi yang bertarikh 11 April 2022 mengenai rang undang-undang perlembagaan pindaan nombor 3 2022 dan penyata rasmi bertarikh 27 dan 28 Julai 2022 mengenai rang undang-undang perlembagaan pindaan nombor 3 2022 dan usul mengenai penyata JKPK itu katanya Beliau menambah saya mendapati daripada dokumen tersebut bahawa tujuan perkara 49A Perlembagaan Persekutuan diwujudkan untuk memastikan kestabilan politik negara untuk suatu jangka masa yang panjang. Selain itu saya juga melihat kepada prinsip keluhuran perlembagaan. Malaysia mengamalkan prinsip keluhuran perlembagaan di bawah Perlembagaan Persekutuan dan ia juga merupakan prinsip rukun negara yang ketiga ini kerana di bawah keluhuran perlembagaan kesemua undang-undang atau peraturan adalah tertakluk kepada perlembagaan persekutuan menurut surat itu lagi mengenai keputusan tidak mengosongkan kerusi parlimen labuan menurut satu surat yang berasingan Johari memaklumkan beliau tidak mahu merosakkan kepentingan pihak sedang berbicara dalam kes mahkamah susulan ahli parlimen berkenaan iaitu Datuk Dr. Suhadli Abdul Rahman telah membawa tindakan terhadap bersatu melalui pemfailan guaman di Mahkamah Tinggi Sya'alam. Dentut nadi suara rakyat bergema di channel ini untuk mendapatkan berita lengkap sila layari biharian.com.my bertarikh 11 Julai 2024 bertajuk perlembagaan bersatu bertentangan dengan perlembagaan persekutuan. Kajoh hari. Sekian berita untuk mendapatkan berita terkini sila tekan butang subscribe like dan share. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia di nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Dulu cerita kes Altan Tuya memang sangat terkenal. Pas itu sudah ada penyelesaian, muncul semula. Ah, hari ini muncul semula cerita tentang Altan Tuya. 11 Julai 2024 diterbitkan pukul 5.54 petang tadi. Free Malaysia Today. Keluarga Altan Tuya keluarga Altantuya mohon kuat kuasa penghakiman RM5 juta. Permohonan itu ditentang oleh kerajaan yang memohon penghakiman pada tahun 2022 itu digantung pelaksanaannya. Keluarga Altantuya seribu mohon penghakiman sebanyak RM5 juta Malaysia di kuasakan terhadap kerajaan yang didapati telah bertanggungjawab secara bersama dan berasingan dengan penganalisis politik iaitu Abdul Razak Baginda dan dua lagi bekas polis bekas anggota polis atas pembunuhan wanita itu pada 18 tahun yang lepas dalam permohonan dalam permohonan yang telah difailkan bulan lepas keluarga itu meminta mahkamah tinggi sya'alam untuk mengeluarkan perakuan di bawah seksyen 33(1) Akta Prosiding Kerajaan 1956. Mereka juga memohon untuk kerajaan membayar faedah sebanyak 4.25 juta lagi jumlah terakru sejak saman difailkan pada tahun 2007 dan kos RM25,000 seperti yang telah dianugerahkan oleh hakim perbicaraan. Vazir Alam Maidin Merah pada 16 Disember 2022. Permohonan itu disokong oleh Afi David yang ditandatangani oleh Peguam Sanjit Kaurdio. Sanjit berkata kerajaan memfailkan Afi David awal bulan ini untuk menentang permohonan itu. Kerajaan juga memfailkan permohonan menggantung pelaksanaan penghakiman sehingga permohonan penguatkuasaan selesai, katanya. Beliau berkata tindakan pelaksanaan ini juga akan dimulakan dengan razak yang tidak memohon penggantungan penghakiman. Sanjid berkata ibu bapa Altan Tuya, Saribu Busetev dan Altan Setetseg Sanja dan anaknya Mugun Sagai memfailkan permohonan itu kerana tiada kemajuan tiada kemajuan dalam perundingan penyelesaian dengan Putrajaya berhubung pembayaran jumlah yang perlu dibayar mengikut penghakiman. Kerajaan Danasak mengaku menjalinkan hubungan dengan Altantuya. Telah membuat rayuan terhadap kuantum dan liability. Sementara itu keluarga Altantuya memfailkan rayuan balas untuk mendapatkan pampasan lebih tinggi. Altantuya telah ditembak di kepala di sebuah hutan di Puncak Alam sebelum mayatnya diletupkan pada tahun 2006 yang lalu. Bekas anggota polis Azilah Az Hadri dan Sirul Azhar Umar didapati bersalah dan dijatuhi hukuman mati atas pembunuhannya. Razak, bekas pembantu kepada Timbalan Perdana Menteri pada ketika itu, iaitu Najib Razak, didakwa telah bersubahat dengan Azilah Az dan Sirul tetapi dibebaskan tanpa dipanggil membela diri. Sirul yang dibebaskan daripada tahanan immigration di Australia pada tahun lepas, kini menetap di Canberra dan Azila, banduan akhir di penjara Kajang tidak mencabar saman keluarga itu. Dalam penghakiman bertulisnya yang dikeluarkan pada minggu lepas, Wazir berkata beliau terpaksa menunggu inference bertentangan berhubung Razak selepas beliau memilih untuk tidak memberi keterangan secara bersumpah atau memanggil saksi dalam proseding saman itu. Wazir berkata Sirul dan Azira juga mengaku pada beberapa pegawai polis bahawa mereka telah menyebabkan kematian Al-Tantuya dengan menembaknya menggunakan senjata api, kemudian meletupkan mayatnya dengan bahan letupan gate tentera. Beliau berkata, kelakuan razak sebelum dan selepas kematian mangsa menimbulkan inference yang tidak dapat ditolak bahawa dia bersubahat dengan anggota-anggota polis tersebut. Katanya Sirul dan Azilah tidak mempunyai alasan sendiri untuk membunuh Al-Tantuya. denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku. kita jaga kita. Sila tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera Malaysia. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Giliran bersatu kena saman. Ha. Bersatu kena saman. Siapa yang saman? Orang dia sendiri tahu. bekas orang dia sendiri orang kanan dia sendiri saman bersatu nah ini kah kehebatan bersatu <laughs> ha suhaili suhaili menyaman bersatu dan mohon pengistiharan bahawa pemecatan kepada beliau itu adalah tidak sah ahli parlimen labuan ini telah memfailkan saman itu menerusi tetuan virus Julian pada 1 Julai lepas di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Ha. Ahli Parlimen Labuan Suhaila Abdul Rahman disahkan telah pun memfailkan saman terhadap bersatu bagi menuntut bagi menuntut pengistiharan bahawa pemecatan keahlian beliau daripada parti itu adalah tidak sah dan menyalahi undang-undang. Beliau memfailkan saman itu menerusi tuan virus Julian 1 Julai lepas di Mahkamah Tinggi Shah Alam dan menamakan Muhammad Suhaimi Yahyang sebagai defendant. Nasib baik bukan Medi Yasin. Iyalah. Apa kena mengenai dengan Medi Yasin pula kan? pernyataan tuntutan Suhaimi itu menyebut beliau menyebut pada 2 November tahun 2023 lembaga berdisiplin bersatu telah pun mengemukakan surat memaklumkan pertuduhan telah dibuat terhadap beliau atas dakwaan beliau telah melanggar artikel 22.1 kurungan F dalam Perlembagaan Parti. Beliau berkata surat itu memaklumkan bahawa satu laporan telah dibuat berhubung kenyataan akbarnya yang menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Suhaili berkata pada 3 November tahun 2023, beliau telah menulis surat pun kepada lembaga disiplin untuk menjelaskan bahawa kenyataan itu dibuat kerana kegagalan parti untuk menyediakan dana untuk membantu rakyat di Labuan. Beliau mendakwa, walaupun telah memberikan penjelasan yang munasabah, lembaga disiplin tu secara sah secara sah pula secara salah secara salah di sisi undang-undang dan tidak rasional yang telah memutuskan untuk menggantung keahliannya selama 6 tahun selama 6 tahun pada 7 November tahun 2023 susulan daripada itu Suhaili berkata beliau menyaman parti itu melalui setiausaha agung bersatu sendiri Hamzah Zainuddin di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu pada 19 Disember tahun 2023. Namun kes tersebut telah dibatalkan. Selepas mahkamah berkenaan memutuskan ianya perlu difailkan di Mahkamah Tinggi Malaya. Pada 17 Mei lepas, Suhaili mendakwa menerima surat daripada Setiausaha Agung memaklumkan bahawa beliau telah dipecat secara automatik atas alasan telah memfailkan saman terhadap parti itu berdasarkan artikel 10.2.6 Perlembagaan Bersatu. Susulan daripada pemecatan saya itu katanya, Setiausaha Agung turut menyatakan bahawa saya bukan lagi seorang ahli parti dan oleh itu kerusi parlimen saya hendaklah dikosongkan katanya dalam kenyataan itu. Wah, jadi ini pening kepala sudah ni. Ah, pening kepala sudah ni. Ah. Jadi yang penting memang uh, rasanya Suhaili ini memang sudah sudah apa nih hilang sabar lah, hilang sabar dan sekarang dia betul betul saman. Ha, dia betul betul saman bersatu. Ha, kali ini memang betul dia marah lah. Okey, jadi inilah kehebatan bersatu kena saman oleh ahli sendiri bekas ahli sendiri. Ha, Dulu ahli, sekarang bekas lah. <giranya> Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Kalau saya bagi satu teka-teki, mungkin semua orang tahu. salah satu Malaysia tahulah. Siapakah manusia di Malaysia ini yang dulu pernah kena saman fitnah, kalah. Lepas itu, <giranya> dia pergi lah minta derma. minta derma minta tolong supaya dia dapat bayar saman siapa dia ha, saya bagi clue sikit lah. <laughs> ha, dia ni bekas UMNO lepas tu tiba-tiba sekarang entah apa kejadiannya dia pula sekarang macam jadi musuh besar UMNO ha, ha, siapa dia Papa Gomo lah siapa lagi ha, Papa Gomo sekarang ni memang bermasalah besar dia boleh berhadapan dengan penjara atau penjara dia boleh dipenjara berapa tahun? Penjara tiga tahun maksimum. Dia boleh dipenjara tiga tahun. Kesian Bapak Gomo. Kalau Bapak Gomo yang sekarang ni 41 tahun. Aku baru tahu rupanya aku lebih tua dari Bapak Gomo. muda lagi rupanya manusia ni baru 41 tahun. Saya ni dah dekat 50 tahun. Wah rupanya muda lagi Bapak Gomo ni. Okay, eh, Bapak Gomo tidak fikir panjang tentang masa depan dia. Kalau dia kena penjara 3 tahun Dia sudah ada rekod jenayah Jenayah sebagai Banduan Papa Gomo memang Dia boleh dipenjara 3 tahun maksimum Atau denda RM5,000 Atau kedua-duanya jika sabit kesalahan Silap-silap Sudahlah kena penjara 3 tahun Kena denda lagi RM5,000 Kenapa? Kerana Bapak Gomo telah didakwa Telah didakwa uh, Dengan dakwaan apa uh, uh, Apa itu Bapak Gomo telah menghasut Menghasut uh, Menghasut berkaitan dengan isu pemilik KK Supermat Dan N Superstitioner Berhad Terhadap Sultan Ibrahim Yang menghadap Sultan Ibrahim uh, Kita tahu ceritanya uh, Dulu ada satu isu Uh, isu itu jadi isu yang panas isu yang menjadi uh, akhirnya sangat-sangat panas akhirnya yang di pertuan agung campur uh, campur rasanya di pertuan agung terpaksa untuk uh, di dirayu lah, dirayu mungkin dirayu oleh uh, pemilik KK Superstore and uh, Supermart and Superstore yang berhal ini untuk dia minta ampun uh, merafak sembah minta ampun Yalah takkanlah pemilik KK Supumat ni jumpa dia orang pula. Takkan dia jumpa Papa Gomo pula. Mestilah dia minta ampun. Minta maaf kepada wakil tertinggi agama Islam Malaysia. Iaitu di-Pertuan Agong. Nah, jadi uh, kerana itu. Uh, dia itu Papa Gomo. Uh, Papa Gomo didakwa menerbitkan kenyataan. Yang bersifat menghasut. Nah, uh, yang bersifat menghasut hairan juga lah Papa Gomo kena lepas tu siapa lagi Che Gubrad pun kena siapa lagi oh, entahlah siapa lagi lepas ni ha, uh, jadi ka, anda rasa ada ke Papa Gomo akan menang atau kalah ha, uh, kalau dia menang uh, macam mana dia boleh menang kalau dia kalah kenapa dia kalah <laughs> kalau dia kalah hmm, Yalah, kalau dia kalah dan kena denda lima ribu ringgit, mungkin bapa hanya senyum senyum je, senangnya lima ribu. Tapi kalau kena penjara, ambil kau. Kau akan jadi uh, ada rekod jenayah sebagai uh, sebagai banduan. Oh, mungkin banduan Papa guru jadi banduan banduan apa tu? Ha? Banduan banduan hebat VIP. <laughs> dapat makan roti percuma. Ha, ah, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejarah Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ha, apa pula uh, perkembangan terkini untuk Cegu Bad. Cegu Bad yang memang terkenal sekarang ini kerana beliau dapat uh, pelbagai cara untuk diperkenalkan <laughs> untuk diperkenalkan okay. jadi banyaklah cara untuk saya perkenalkan dia tapi salah satunya cara untuk kita mengenal dia ialah yang sekarang ini uh, dihadapkan ke mahkamah kerana kes menghasut ah kes menghasut dalam banyak-banyak cara untuk kita memperkenalkan diri kepada orang paling tak seronok adalah yang diperkenalkan kerana ada kes mahkamah hu tapi apa boleh buat? Itulah itulah realiti dia. Ha, ini perkembangan terbaru untuk kes satu hasutan. Kes satu hasutan uh, Cikgu Bard 26 November ini. Badrul Hisham Saharin berdepan pertuduhan menghasut yang akan merosakkan nama baik yang di-Pertuan Agung Sultan Ibrahim di Facebook paling paling hebatlah paling ini pengenalan paling hebat. Sudahlah kalau diperkenalkan Cikgu Ba yang didakwa di mahkamah kerana menghasut. Paling hebat lagi tahu tak siapa? Kamu tahukah siapa yang dia hasut? Ah ha, yang dia cuba untuk hasut, yang dia didakwa cuba untuk hasut adalah yang di Pertuan Agung. Waduh. Macam manalah ada manusia begini ni? Ha, tapi... Uh, masih belum ada keputusan... Cuma... Pada 26 November ini... Uh, kita dengarlah... Perbicaraan kes Barul Hisham... Atau Ceguban... Yang berdepan pertuduhan... Telah menghasut... Yang akan merosakkan nama baik siapa... Yang dipertuan agung... Hairan jugalah... Sejak kebelakangan ni Banyak sungguh manusia... Manusia di Malaysia ni Yang memang seolah-olah sudah lupa aduh sudah lupa bahwa kita menganggap raja-raja kita ini berdaulat tapi sekarang bukan main lagi siap ada kena siap ada kena dakwa hasutan menghasut di pertuan agung lagi di mahkamah siapa dia cikgu board yang menghasut di pertuan agung yang boleh menyebabkan merosakkan nama baik yang di pertuan agung Sultan Ibrahim di laman Facebook miliknya yang bermula 26 November di Mahkamah Seksyen pada hari ini. Pada pendapat anda, bolehkah Cikgu Brad kalahkan mahkamah? Bolehkah Cikgu Brad menang dalam kes satu sultan ini? Ingat yang dia mau lawan ini bukan calang-calang. Yang dia hasut ini bukan orang kampung saya. Ini yang dia hasut yang di Pertuan Agong. Aduh. Ha, jadi yang hakim nanti ini, Hakim Siti Amin Ghazali menetapkan tarikh perbicaraan 26 dan 27 November selepas timbalan pendakwa raya Kalmiza Saleh memaklumkan pihaknya telah menyerahkan dokumen berkaitan kes itu kepada pembelaan. Ha jadi apakah yang dia bakal hadapi? Ha uh, Hisham, ceguban, sekarang 45 tahun ini uh, di disiasat, uh, disiasat apa itu uh, menghasut lepas mengikut perenggan boleh dihukum di bawah section 4 kurungan 1 akta yang sama yaitu akta hasutan 1948 yang membawa hukuman maksimum penjara 3 tahun ah 3 tahun maksimum penjara 3 tahun atau denda 5000 ringgit atau kedua-duanya jika sabit kesalahan ah, bertambah lagi lah koleksi nanti <laughs> beliau juga berdepan pertuduhan mengeluarkan fitnah Oh, dua ni fitnah, uh, kenyataan fitnah yang merosakkan nama baik yang di Pertuan Agung. Ha, jadi uh, dia boleh untuk fitnah ini dia boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Ha, tuan, tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Apakah nasib uh, Cegubah adi Bahadi ni? Ha, uh, Terlajak perahu boleh diundur. Terlajak kata badan binasa. Masalahnya yang dilajak ini bukan calang-calang. Bukan orang biasa. Ini yang kita junjung tinggi nih Raja kita. Apalagi yang dipertuan agung pula itu. Aduh. Wey. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Apa pendapat Anda? Adakah Cikgu Bar ini akan masuk penjara atau tidak? Kita tengoklah nanti. Bye.